2018, tahun yang begitu besar dalam kehidupan saya, kerana 2018 saya mencapai usia yang bertambah, iaitu 51 tahun. Dan perancangan saya ialah bagaimana untuk saya mengukuhkan jenama Roshamno tu, yang mana jenama Roshamno dalam bidang seni lakonan sudah hampir mencecah kepada 35 tahun. Alhamdulillah, bermula dengan sukar, akhirnya saya dapat menempatkan jenama Roshamno tu berada di atas, dan sekarang ni yang paling sukar bagi saya ialah bagaimana untuk maintain jenama Roshamno berada di pasaran.